Satu masa dulu, kalau kita ingat perkataan PKNS, apa yang terdetik di fikiran kita adalah rumah-rumah murah PKNS. Yes. Bermula daripada 6,000, 7,000, 12,000, 25,000 sehinggalah kepada 30,000. Di mana-mana tempat, itulah label. Tetapi dalam kes Datuk Jelatik ini, seolah-olah PKNS itu lari daripada matlamat. Ya, daripada penyedia untuk penstabilan geopolitik kepada pembinaan rumah-rumah bertahap super mewah. Bagaimana Pak Saleh melihat ini dalam konteks Datuk Jelatik? Daripada PKNS tadi, peranan PKNS. Ya, PKNS ni dibangunkan oleh apa ni? Datuk Arun Idris lepas 13 Mei tadi sebagai satu badan amanah. Ya. Jadi tanah-tanah yang ada di dalam di bawah tangan PKNS kan, dia punya land bank semua tu, itu adalah tanah kerajaan negeri. Ya, jadi dia diamanahkan untuk membangunkan tempat-tempat ni macam dia membangunkan Shah Alam, Bangi. Ya, lebih kepada untuk orang Melayu untuk mengimbangi tadi. Ya, lebih-lebih lagi di pinggir. Ya, dulu Kuala Lumpur lah kita ni. Ya. Jadi di situlah sepatutnya dia kena faham. Ya, dia tak boleh cakap PKN ini tanah PKNS. Salah. Ya, ini tanah kerajaan negeri. Bila tanah kerajaan negeri maknanya tanah rakyat. Jadi sekarang ni konsep dia tak ada macam dulu. Ya, maknanya ya, pembangunan untuk rakyat. Konsep sekarang pembangunan bersama rakyat. Jadi dia kena prihatin, kena sensitif nak bangunkan sesuatu perkara. Jadi patutnya tadi regeneration punya program PKNS ni yang dilancarkan oleh ex GM Osman ni, ya, semasa itu oleh Azmin sebagai pengurusi PKNS adalah satu langkah yang merugikan orang Melayu. Ya. Jadi sepatutnya tadi dia tak boleh menyalahgunakan amanah tadi dengan mengadakan satu anak syarikat Datum Corp ni untuk membangunkan Datum Series. Ya, Datum Series tu sebenarnya di dalam Selangor ada 9 projek tu. Ya, dan dimulai dengan Datum Jelatik. Sebenarnya mula-mula tu PKNS ni Padang di Kelana Jaya. Tapi disebabkan bantahan tu tak jadi. Jadi beralih ke Taman Keramat. Datuk Jelatik. Ya. Jadi di sinilah saya bangun, ya, bila kita dah tengok konsep Datuk Series ni, ya, nak dibuatkan di kawasan-kawasan Melayu. Ya, kan? Jadi bila dibangunkan, di situlah timbul ni kota. Jadi kita kena sedia maklum, ya, tanah reserve Melayu ni, ya, di negeri-negeri berkurangan. Jadi sepatutnya PKNS tadi mempertahankan. Ya, PKNS ini memang tak ada duit untuk membangunkan projek-projek perumahan ke apa. Ha? Tapi kalau dia buat macam dulu tu, ya, mampu milik tu, tak ada masalah. Tapi bila dia nak masuk melalui anak syarikat ni, projek berbilion-bilion macam Datuk Jelatik 1.2 bilion. Faham tak? Dan terpaksa jual dengan harga tinggi. Ya, jadi orang Melayu memang tak ada. Jadi bila buka kota tu, maknanya nilai tanah tadi 50% tu dah pergi ke bangsa bukan Melayu. Okey, dalam satu banner terkini yang saya lihat. Ha. Nanti besar dia sebut. Dia kata 100% pembeli adalah orang Melayu. Ini nampak sangatlah kerajaan negeri sekarang ni daripada Tan Sri Khalid dengan sampai ke Azmin dan pengurusan PKNS ni orang kata cacah mabar. Lah. Okey. Ya. Ya. Contohlah, ya, kontraktor lama tu, ya, bila saya bongkar, saya pergi ke Rosi, yang dipilih oleh board director of PKMS. Ya tak? Kita kena tahu siapa orang tu. Ya tak? Nak buat 1.2 bilion, Pedap Capital Company tu, Biramas tu RM2. YB. Bodoh tak bodoh? Saya orang meniaga. Ya tak? Jadi saya tahu. Ya tak? Itu pasal dia tak berani nak jumpa saya. Saya semua fakta ada. Saya buat analisa. Tak? Bukan cakap kedai kopi. Tak? Benda ni mudah nak settle. Datang jumpa saya. Janganlah ambil sekelompok-kelompok pergi bagi makan RM50 satu kepala. Ambil gambar. Orang ni bersetuju. Itu pasal penduduk marah. Itu yang 1,000 keluar tu.
Ini. Yang baru ni. Yang baru. Tapi kalau kita buat lagi sekali, saya rasa 5,000 orang keluar. Akan keluar. Pasal ni, sejauh mana sebenarnya kemarahan anak-anak muda daripada kerabat? Kita tunggu semua.